A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah. Selamat datang, selamat berjumpa lagi kita dalam sesi kita pada kali ini, iaitu kita akan bersama-sama untuk melihat sinopsis daripada juzuk yang ke-25 insya-Allah. Dalam keadaan kita telah menyambut Ramadan selama 25 hari ataupun esok 25 hari insya-Allah, hari yang ke-25 kita telah membaca sepatutnya insya-Allah juzuk yang ke-25 daripada mushaf. Dan insya-Allah pada malam ini, pada sesi ini, saya akan cuba untuk berkongsi serba sedikit berkenaan apakah yang dikandung oleh juzuk ini, iaitu juzuk yang ke-25 daripada mushaf kita insya-Allah. Dalam juzuk yang ke-25 ini, Allah Subhanahu Wa Taala telah meletakkan ada beberapa, sebenarnya telah Allah Subhanahu Wa Taala telah turunkan beberapa surah sebenarnya, dan telah diletakkan di dalam juzuk yang ke-25 ini, iaitu juzuk yang pertama, surah yang pertama adalah surah Fussilat, di mana kita telah melihat surah Fussilat sebelum daripada ini terletak sebahagiannya di juzuk yang ke-24, tetapi sebahagian lagi terletak di dalam juzuk yang ke-25 yang kita lihat pada malam ini. Kemudian yang keduanya ialah surah Asy-Syura. Keseluruhan surah Asy-Syura terletak di dalam juzuk yang ke-25 ini. Kemudian surah Zukhruf. Juga begitu, semua surah Zukhruf terletak di dalam juzuk ini. Kemudian surah Ad-Dukhan. Semuanya terletak di dalam juzuk ini. Dan kemudian sebahagian yang awal, iaitu daripada ayat 1 sehingga ayat 32, terletak di dalam surah ini, dalam juzuk ini, iaitu surah Al-Jathiyah. Jadi lebih kurangnya kita boleh lihat bahawa di dalam juzuk yang ke-25 ini kita ada sebanyak 5 surah, iaitu surah Fussilat, surah Syura, surah Zukhruf, surah Ad-Dukhan dan juga surah Al-Jathiyah. Jadi sebagaimana telah kita sebutkan semalam, sebenarnya bahawa terdapat 6 surah, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala telah mulakan dengan Hamim, ataupun 7 sebenarnya, 7 kan. Tetapi 6 surah ni mengandungi seolah-olahnya mesej yang sama. Iaitu apa? Mesejnya yang dipanggil sebagai surah-surah yang dimulai dengan Hamim ini, iaitu yang bermula dengan Fussilat dan kemudian selepas itu berakhir dengan Al-Ahqaf. Tetapi surah Ahqaf tak masuk dalam juzuk ini pada kali ini. Juzuk yang ke-25 ini mengandungi 5 daripada surah-surah yang mana kesemuanya adalah dimulakan dengan Hamim. Jadi kita juzuk sekarang, juzuk yang ke-25, semuanya Hamim. Jadi surah Hamim ini sebenarnya ialah disatukan dengan beberapa perkara. Yang pertama, kesemua Hamim ni, surah Hamim ni adalah surah-surah Makkiyah. Itu yang pertama sekali, iaitu turunnya di Mekah Al-Mukarramah. Yang keduanya, semua surah-surah ini menceritakan nilai tinggi Al-Quran, iaitu kehebatan Al-Quran, kemuliaan Al-Quran. Nilai-nilai yang ada dalam Quran adalah merupakan nilai-nilai yang paling tinggi, yang sepatutnya dihormati, dihargai, sepatutnya dipandang mulia, sepatutnya kita berlomba-lomba untuk membacanya, menilainya, merasakan kehebatannya. Perkara yang ketiga, saya petik sebahagian daripada apa yang dikongsi bersama di dalam surah-surah Hawamim ini, yang dipanggil Hawamim. Iaitu yang ketiga ialah pentingnya kesatuan. Kesatuan, iaitu kita ni bersatu. Ini disebutkan secara jelasnya di dalam surah Asy-Syura. Kemudian yang keempat, iaitu kesemuanya menceritakan tentang Nabi Musa dan juga Bani Israel. Jadi Allah Ta'ala sebutkan Musa dengan Bani Israel bermacam-macam bentuk, tetapi kesemuanya tidak lari daripada menceritakan Nabi Musa dan juga Bani Israel. Nabi Musa dan juga Bani Israel di dalam semua Hawamim ini. Dan kemudian seterusnya, Allah Subhanahu Wa Taala juga sebenarnya juga memberi isyarat di dalam surah Hawamim ini, iaitu perpindahan daripada Bani Israel kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iaitu apa? Kalau dulunya umat Bani Israel ini adalah merupakan pemegang amanah Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi ini, iaitu mereka bertanggungjawab. Tapi sekarang ianya telah berpindah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagaimana kita tahu bahawa surah-surah Hawamim ini adalah turun ketika akhir-akhir saat, ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam akan berhijrah ke Madinah. Jadi
di Madinah bermulalah satu era baru dalam kehidupan orang-orang yang beriman, iaitu yang pertama mereka akan menghadapi orang Yahudi di sana. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memberi, mempreparekan mind mereka, mindset mereka, iaitu bersedialah, kamu sekarang akan berubah ke satu tempat baru di mana kamu akan menghadapi orang Yahudi, dan orang Yahudi itu iaitu Bani Israel itulah yang dulunya mereka ini memegang amanah yang diceritakan banyak tentang Nabi Musa, tentang Bani Israel, tentang Nabi Musa, tentang Bani Israel. Sekarang kamu akan menghadapi Bani Israel itu, iaitu orang-orang Yahudi di Madinah. Sekarang kamu pergi ke sana, kamu akan dapati apa yang mereka lakukan, sikap mereka, perangai mereka. Kamu akan lihat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan memandu kamu, menjelaskan kepada kamu, ini perangai mereka dahulu. Sejak daripada dulu lagi, sejak daripada bersama-sama ketika dengan Nabi Musa alaihi salam. Jadi itulah sebenarnya yang dikandung oleh Hawa Mim. Sekarang kita cuba tengok pula apakah secara ringkasnya setiap daripada surah-surah yang ada ini. Surah yang akan kita lihat pada malam ni ialah yang akan bermula dengan surah Asyura. Kerana semalam kita telah menceritakan dalam sesi sebelum ni, kita telah menceritakan tentang surah Fussilat. Sekarang kita lihat pula Asyura. Asyura ni dari namanya, kita boleh faham namanya adalah Asyura. Asyura artinya ialah perbincangan. Artinya ialah kita bukan hanya membuat satu keputusan secara individu, secara seorang diri. Walaupun kita mempunyai kuasa, walaupun kita ni, mungkin kita kata kita ni adalah orang top dalam sesuatu badan, organisasi dan sebagainya, tapi kita mesti juga bersama-sama dengan orang bawah, berkongsi dengan mereka, bertanya kepada mereka, berbincang dengan mereka. Itulah sebenarnya suruhan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam apa bentuk sekalipun, sama ada parlimen ke, sama ahli halli wal aqdi ke, sama apa-apa sekalipun bentuk namanya, itu tak penting. Yang penting ialah berlakunya syura di antara orang atas dan juga orang bawah sebagaimana yang dipraktikkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hidup beliau, dalam hidup baginda sallallahu alaihi wasallam, semasa berada di Mekah dan juga semasa berada di Madinah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu surah ini dengan nama surah syura, nak menunjukkan kepentingannya syura ini, iaitu kesatuan orang Islam. Surah ini dikatakan oleh setengah ulama bahawa ianya turun sempena dengan perjanjian Aqabah, iaitu perjanjian di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga orang-orang yang datang daripada Madinah sebelum daripada baginda berhijrah setahun, dua tahun, tiga tahun ke Madinah Al-Munawwarah. Jadi itu adalah Asyura. Dan Allah Subhanahu Wa Taala, satu keistimewaan dalam surah Asyura ni, Allah Taala menyebutkan semua sekali nabi-nabi yang kita gelar sebagai ulul azmi. Ulul azmi, bukan aulu, ulul azmi. Ulu ni yang mempunyai, ulu yang mempunyai al-azmi, maknanya keazaman, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Isa alaihi salam, kemudian Nabi Nuh alaihi salam, kemudian Nabi Musa alaihi salam, dan kemudian Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jadi kesemua nabi-nabi itu yang kita panggil sebagai ulul azmi diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam mana? Di dalam surah Asy-Syura. Seterusnya insya-Allah kita akan tengok pula iaitu surah seterusnya yang datang selepas daripada surah Asy-Syura dalam susunan mushaf ni ialah surah Az-Zukhruf. Surah Az-Zukhruf. Zukhruf artinya ialah perhiasan. Perhiasan artinya apa yang dinampak oleh mata. Kadang-kadang perkara itu sebenarnya adalah tidak betul, tetapi ia hanyalah perhiasan sahaja. Sebab itulah surah ini banyak menceritakan tentang emas, perak, kan, masalah-masalah materialism, kan, masalah-masalah zahir yang nampak pada mata manusia. Oleh kerana itu, ulama-ulama menyebutkan bahawa tema kepada surah Az-Zukhruf ini apa? Iaitu fitnatud dunya wa zukhrafud dunya. Iaitu apa? Iaitu fitnah dunia, cobaan dunia, apa-apa perkara yang menyebabkan manusia hidup atas dunia ini terfitnah, terpukau, melihat dengan terkejutnya akan menyebabkan mereka ini mungkin terselewen daripada agama Allah Subhanahu Wa Taala kerana melihat perkara-perkara ini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala senaraikan dalam ini, menceritakan dalam surah ini macam-macam perkara tu, kehidupan dunia, kenapa manusia ini tertipu, kadang-kadang manusia menjadi sesat kerana perkara-perkara ini dan macam-macam lagi lah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan dalam surah ini tentang Nabi Isa alaihissalam. Kenapa? Kerana Nabi Isa ni merupakan satu simbol kepada kezuhudan. Kezuhudan artinya itu meninggalkan dunia, tidak mahu terpengaruh dengan dunia dan sebagainya. Jadi simbol
kepada kezuhudan itu terletak kepada Nabi Isa alaihissalam. Sehinggalah ramai di kalangan yang dikatakan sebagai pengikut Nabi Isa ni telah membuat satu perkara yang dinamakan sebagai rahbaniyah, iaitu meninggalkan dunia ni, lari daripada dunia ni. Kenapa? Kerana untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah ajaran yang dikatakan daripada Nabi Isa alaihissalam, kerana simbol Nabi Isa adalah merupakan kezuhudan. Jadi kezuhudan daripada dunia ini menunjukkan kepada jangan terpengaruh kepada mata benda dunia dan juga fitnah-fitnah yang berlaku di dunia. Allah SWT ceritakan perkara ini dalam surah Zukhruf. Seterusnya Allah SWT membawa kita kepada surah yang seterusnya. Mengikut aturan mushaf ialah surah Ad-Dukhan. Dukhan ertinya ialah asap. Jadi surah ini dikatakan turun ketika berlakunya kemarau di Mekah. Kemarau yang menyebabkan tidak ada makanan nak dimakan, menyusah orang-orang kafir Mekah ni terasa susah. Selepas daripada Nabi SAW berdoa kan. Jadi maknanya di sini ialah surah ini nak menunjukkan, menceritakan kepada apanya. Iaitu kadang-kadang tema daripada surah ni, Allah SWT gambarkan dalam surah ni ialah apa? Kadang-kadang ada manusia yang tertipu dengan kuasa dunia. Mereka ada kuasa, mereka rasa hebat. Mereka rasa mereka ni boleh buat semua benda. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan tengok kemarau pun mereka tak boleh nak settlekan. Bagaimana mereka akan selesaikan masalah-masalah kehidupan kalaulah tidak percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Taala tunjukkan ni melalui surah Dukhan ini bahayanya orang-orang yang mempunyai kuasa dan mereka tertipu dengan kuasa tu. Mereka rasa bahawa dengan kuasa ni mereka boleh buat semua benda, sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala nak beritahu sebenarnya kuasa ini tidak ada apa-apa, cuma amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu, sedarlah kalau kita mempunyai kekuasaan walaupun sedikit kemungkinannya, jaga-jaga. Kekuasaan itu kemungkinannya akan membawa kita kepada jalan yang tidak benar. Itulah Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan dalam surah ataupun tema kepada surah Ad-Dukhan. Seterusnya, dalam surah yang terakhir, insya-Allah kita akan lihat iaitu surah Al-Jasiyah. Al-Jasiyah ni artinya ialah duduk melutut. Melutut ni maknanya ialah duduk menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, duduk merasakan tidak mampu lagi untuk buat apa-apa. Seorang yang tunduk, seorang yang menyerah diri, seorang yang sudah tidak mampu lagi untuk melawan. Jadi itu nama di Al-Jasiyah. Ini adalah satu peristiwa, satu keadaan Allah Subhanahu Wa Taala nak gambarkan. Gambarkan apa? Iaitu itulah keadaan yang berlaku nantinya di hari akhirat nanti. Jadi manusia-manusia akan Al-Jasiyah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apakah tema surah Al-Jasiyah ini? Ulama-ulama menyebutkan bahawa temanya adalah janganlah kamu takabur. Khutur takabur, iaitu bahayanya kita ditakabur terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun kita berada di atas dunia kita ditakabur. Kita tahu semua bahawa iblis telah dihalau daripada syurga. Iblis tidak mahu menyembah kepada Adam alaihissalam. Kerana apa? Kerana dia takabur. Dia rasa bahawa dia ini lebih hebat kerana diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada api. Jadi perasaan takabur ini aba wastakbara, dia enggan dan dia takabur adalah merupakan sebagaimana yang disebutkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul jannah man kana fi qalbihi habbatu khardalin min kibrin. Takkan masuk syurga siapa-siapa pun jika sekiranya ada di dalam hatinya walaupun sebesar biji sawi daripada takabur. Jadi ertinya di sini ialah bahayanya takabur ni Allah Subhanahu Wa Taala gambarkan dalam surah Al-Jasiyah ini. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan perkataan-perkataan takabur sini. Antaranya ialah Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan yasma'u ayatillah tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran. Allah Ta'ala ceritakan tentang orang-orang yang tidak mahu beriman ni. Mereka mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yasma'u ayatillahi tutla alaih. Mereka mendengar ayat Quran itu dibaca kepada mereka. Tetapi yusirru mustakbiran. Tapi mereka yusirru keadaan berterusan. Mereka ini berada dalam keadaan takabur, tidak mahu mengikut, tak mahu. Akhirnya di hujung surah Al-Jasiyah ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan satu perkara. Iaitu Allah Ta'ala sebutkan, walahul kibriya'u fis samawati wal ard. Walahul kibriya', baginya sahaja, bagi Allah Subhanahu Wa Taala sajalah al-kibriya', iaitu kalau kita nak kata sombong, kita nak kata kehebatan, kita nak kata yang sepatutnya yang takabur itu, yang merasa besar tu, yang besar sebenarnya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia-manusia semua kita ni adalah
fuqara'u ila Allah, sebagaimana dalam ayat yang sebelum daripada ni kita telah baca. Ha, jadi itulah beberapa perkara yang kita boleh lihat insya-Allah dalam juzuk yang ke-25. Jadi insya-Allah kita harap kita sama-sama dapat membaca juzuk yang ke-25 sama ada hari ini ataupun esok. Setakat itu saja, dan moga-moga apa yang kita buat ini akan dapat mendekatkan kita kepada memahami sebersedikit daripada juzuk yang akan kita baca ataupun surah-surah yang kita baca sebentar tadi, iaitu surah Fussilat, surah Syura, surah Az-Zukhruf, surah Dukhan dan juga surah Al-Jasiyah. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Jumpa lagi insya-Allah di dalam sesi yang akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.